dingin berbanding hari sebelumnya. Di Mesir, suhu kerap berubah ketika musim luruh. Kami menuju Uskur di selatan Kahirah. Selepas 2 jam perjalanan, suhu bertukar panas mencecah 32 darjah Celsius. Mesir menerima sedikit hujan sepanjang tahun. Kebanyakan kawasannya kontang. Namun, Allah menganugerahkan Mesir dengan sungai Nil yang membawa bersamanya air untuk tanaman dan ternakan. Sungai Nil panjangnya 6.700 km. Ia adalah sungai terpanjang di dunia, melintasi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Habsyah, Sudan dan Mesir. Sungai Nil, sumber utama air Mesir, mengairi kawasan seluas 23.000 km persegi. Tamadun Mesir purba berkembang di kawasan subur sekitar Sungai Nil ini. Suatu ketika dahulu, pemerintah kawasan subur ini pernah mendakwa Sungai Nil adalah ciptaannya. Fir'aun mengaku dialah pencipta Sungai Nil. Fir'aun mengaku dirinya Tuhan. Apabila Rasul yang diutuskan kepada Fir'aun berkata, Allah adalah pencipta alam, maka jawablah Fir'aun seperti tersebut dalam Al-Quran surah Asy-Syu'ara ayat 27 yang bermaksud, Fir'aun berkata kepada orang-orangnya, sebenarnya Rasul yang diutuskan kepada kamu ini sungguh gila. Kami menuju Uskur, daerah dipercayai tempat kelahiran Rasul yang dimaksudkan itu. Selepas 2 jam perjalanan dari Kahirah pada pukul 11.33 pagi, kami tiba di Madrasah Musa Ibnu Nusair di Uskur. Dari luar memang tiada yang istimewa dengan bangunan ini. Ia terletak di pinggir jalan berhadapan kawasan pertanian di tebing Sungai Nil. Kami bertemu Jamal Rashid Muhammad Musa, mudir atau pengetua madrasah. Lebih kurang 200 meter daripada sini, mak dia letak ke laut dan Fir'aun dia pungut dia. Dia sebelah utara sana, tempat istana Fir'aun tadi, tempat dia cakap. Dia kata dia dilahirkan di sini dan mak dia masukkan dalam bekas. Dilahirkan di sini itu di mana di sini? Dan tempat dia juga di bawah tempat. Baik. Jangan ambil gambar, tolong. Menurut Jamal Rashid dan penduduk tempatan, di kawasan inilah tempat Nabi Musa alaihissalam dilahirkan. Perigi ini dikatakan pernah digunakan ibu Nabi Musa, Yukabat, selepas melahirkan anaknya. Tanah berdebu ini suatu ketika dahulu di bawah pemerintahan Fir'aun. Fir'aun bermimpi lontaran api yang terbit dari arah Baitul Maqdis meluncur ke Mesir lalu membakar diri dan kerajaannya. Tukang tilik Fir'aun mentafsirkan mimpinya dan meramalkan kelahiran seorang bayi lelaki dari kaum Bani Israel yang bakal membinasakan kerajaannya. Fir'aun segera memerintahkan semua bayi lelaki Bani Israel yang baru dilahirkan dibunuh. Selang beberapa tahun, di sebuah perkampungan di pinggir Sungai Nil, seorang perempuan daripada Bani Israel bernama Yukabat, isteri Imran bin Qahat bin Lawi bin Yaqub, melahirkan anak lelaki yang diberi nama Musa. Di kawasan inilah penduduk Uskur percaya bayi itu dilahirkan. Ibu Nabi Musa, Yukabat, dihimpit keresahan kerana khawatir bayinya dibunuh jika berita kelahiran itu sampai ke pengetahuan Fir'aun. Bidan yang menyambut kelahiran anaknya diminta berjanji merahsiakan hal itu. 3 bulan berlalu, Yukabat resah. Dia hanya mampu menyusui, menjaga dan memandikan bayinya di perigi yang sekarang ini dinamakan Telaga Musa.
Mungkin ada mempertikaikan kesahihan dakwaan penduduk Uskur bahawa di kawasan inilah Nabi Musa dilahirkan. Sebagai pengembara, kami cuma mencatat cerita masyarakat tempatan dan hubung kait mereka dengan Rasul utusan Allah. Apa yang pasti, penduduk di sini menghormati para Rasul utusan Allah. Mereka dengan besar hati menunjukkan kepada kami kesan Masjid Lama bersebelahan Madrasah Musa Ibn Nusar sebagai bukti Islam telah lama bertapak di sini. Kami terus menjejaki kisah Nabi Musa dan ibunya. Kami menuju ke pinggir Sungai Nil, kawasan dipercayai tempat Yukabat menghanyutkan anaknya yang bakal menjadi rasul itu. Kami melihat persekitaran kawasan subur lagi permai ini, kami bandingkan dengan kecamuk hati seorang ibu yang terpaksa melepaskan bayinya. Dan kami ilhamkan kepada ibu Musa, susukanlah dia. Dalam pada itu jika engkau takutkan sesuatu bahaya mengenainya, maka lepaskanlah dia ke laut. Dan janganlah engkau berasa bimbang dan jangan pula berduka cita. Sesungguhnya kami akan mengembalikannya kepadamu dan kami akan melantiknya menjadi salah seorang dari rasul-rasul kami. Sesungguhnya tiada yang mustahil bagi Allah. Dialah yang menurunkan hujan dari langit, sebahagian daripadanya untuk minuman kamu dan sebahagian lagi menyebabkan tumbuhnya pokok-pokok untuk kamu melepaskan binatang-binatang ternak makan padanya. Ia juga menumbuhkan bagi kamu dengan sebab hujan itu tanaman-tanaman dan pokok-pokok zaitun dan tamar serta anggur dan juga daripada segala jenis buah-buahan. Sesungguhnya yang demikian mengandungi satu tanda bagi kaum yang mahu berfikir. Tapi Fir'aun enggan berfikir. Fir'aun melihat kesuburan lembah Sungai Nil, namun dia buta kepada kebenaran lalu mendakwa dialah penciptanya. Renungkan saja sikap Fir'aun apabila Nabi Musa AS menyuruhnya menyembah Allah. Nabi Musa berkata, dialah yang memiliki dan menguasai timur dan barat serta segala yang ada di antara keduanya. Kalau kamu orang yang berakal, tentulah memahaminya. Firaun berkata, demi sesungguhnya, jika engkau menyembah Tuhan yang lain daripadaku, sudah tentu aku akan menjadikan engkau dari orang-orang yang dipenjarakan. Bayangkan bagaimana marahnya Fir'aun apabila ada orang yang berani memberitahu dia bukan Tuhan. Namun Fir'aun pun tahu arti ketakutan. Betapa tidak, Fir'aun manusia bukan Tuhan. Maka tidak heranlah apabila pakar nujum meramalkan seorang lelaki dari Bani Israel akan menjatuhkan kerajaannya. Fir'aun segera memerintah semua bayi lelaki Bani Israel yang baru lahir dibunuh. Sedar tidak sedar, kami berada 300 meter dari Madrasah Musa Ibn Nusayr. Di tepi Sungai Nil inilah Nabi Musa alaihissalam dihanyutkan oleh ibunya yang berasa bimbang diketahui Fir'aun akan kelahirannya. Setibanya di tebing Sungai Nil, Yukabat pun meletakkan peti yang berisi anak kesayangannya di tepi sungai. Yukabat menatap wajah anaknya yang cuma sempat bermanja sekadar waktu dengannya dan terus melepaskan peti itu. Hati ibu mana yang tidak luruh melakukan semua ini kepada darah dagingnya sendiri? Apakah hikmat di sebalik ilham Allah kepada ibu Nabi Musa supaya melepaskan anaknya itu? Ibu Musa tidak tahu apa akan terjadi pada anaknya. Sungai Nil panjang dan seorang bayi terapung-apung di atasnya. Apa saja boleh berlaku, namun Allah Maha Berkuasa. Sesungguhnya keadaan kekuasaannya apabila ia menghendaki adanya sesuatu, hanyalah ia berfirman kepada benda itu, jadilah engkau, maka ia terus menjadi. Kami menghayati persekitaran Sungai Nil. Kami berasa senang dengan keindahannya. Teratai, terapung dan hanyut. Kawasan ini permai. Tanahnya hitam dan subur. Sungai Nil membisik sepi.
alirannya longlai. Teratai terapung dan sesekali perahu nelayan menghampiri. Angin sepoi berhembus menyamankan terik mentari. Sungai Nil mengalir menyaksikan kisah seorang ibu dan anaknya. Di tanah subur ini ada buah-buahan dan ternakan, dan angin sepoi sesekali bertiup mengiringi burung bermain di udara. Sungai Nil mengalir siang dan malam dan menampung apa yang terapung. Teratai perlahan-lahan hanyut di bawah riak sungai terapung sepi. Semakin lama, semakin halus peti itu di pandangan mata Yukabat. Sayup, sepi, dan akhirnya ia menghilang. Kemanakah nanti terdamparnya peti itu? Apakah ada manusia yang akan menjumpainya dan menjaga anaknya dengan baik? Bagaimana pula kalau yang menemui anaknya itu tali barut Fir'aun? Yukabat pasrah. Demi itu semua suruhan kudus dia setia turutkan. Suara hatinya berulang kali membingkiskan semula seruan ilahi. Dia semakin tenteram dan kembali tenang. Sungai Nil yang mengalir ke Laut Mediterranean di utara Kahirah membentuk tanah pertanian subur yang begitu luas, membekal hasil pertanian yang mencukupi kepada Mesir. Hari ini tanah pertanian di lembah Sungai Nil semakin luas dengan terbinanya sistem pengaliran beberapa terusan dan tali air. Penyelidikan pakar pertanian menghasilkan jenis tanaman yang baik dan bersesuaian dengan cuaca dan suhu tempatan. Pokok tamar adalah antara tanaman pilihan petani Mesir. Buah tamar atau kurma adalah bahan dagangan penting sejak berzaman lagi. Buah tamar masak pada lewat musim panas dan awal musim luruh. Ia bukan sahaja memberi sumber tenaga yang tinggi lagi segar, malah mudah disimpan dan diangkut apabila dikeringkan. Pokok tamar atau Phoenix dactylifera mengambil masa 5 tahun untuk berbuah. Allah memilih buah tamar sebagai makanan Siti Maryam ketika melahirkan Nabi Isa alaihissalam. Al-Quran menceritakan kisah itu dalam surah Maryam ayat 25. Maryam diperintahkan oleh Allah supaya menggegarkan batang pokok tamar yang buahnya sedang ranum. Lalu buah-buah tersebut berguguran menjadi makanan beliau. Sepanjang perjalanan pulang, kebanyakan kami tidak banyak bercakap. Kami lebih gemar mengamati kesuburan bumi lembah Sungai Nil. Rezeki Allah di mana-mana. Allah jualah yang menciptakan langit dan bumi dan menurunkan hujan dari langit, lalu mengeluarkan dengan air hujan itu buah-buahan untuk menjadi makanan bagi kamu. Dan ia memberi kemudahan kepada kamu menggunakan kapal-kapal untuk berlayar di laut dengan perintahnya. Juga yang memudahkan sungai-sungai untuk kamu. Maksud surah Ibrahim ayat 32. Pada keesokan harinya, kami ke Museum Tahrir di tengah kota raya Kahirah. Museum ini menempatkan khazanah pemerintahan dinasti Fir'aun.
Umat yang hidup pada zaman Fir'aun mencapai kegemilangan dari segi seni, sains dan teknologi. Semua ini menyebabkan Fir'aun lupa daratan. Fir'aun ketika zaman Nabi Musa memandang hina utusan Allah itu. Dan Firaun pula menyeru kepada kaumnya. Katanya, "Wahai kaumku, bukankah kerajaan negeri Mesir ini akulah yang menguasainya dan sungai-sungai ini mengalir di bawahku? Tidakkah kamu melihatnya? Maka sepatutnya ia dipakaikan gelang-gelang emas atau datang malaikat bersama-sama dengannya." Menurut adat zaman Fir'aun, apabila seseorang dilantik menjadi ketua, mereka dipakaikan gelang-gelang emas di tangan dan kalung di leher. Nabi Musa tidak memakai gelang emas dan kalung, maka Fir'aun menganggap Nabi Musa tidak setaraf dengannya. Fir'aun menganggap dirinya jelmaan Horus, Tuhan yang dikatakan berkepalakan helang atau falcon. Bagaimanapun sejak dinasti kelima Fir'aun, iaitu pada tahun 2494 hingga 2345 sebelum Masehi, Fir'aun menganggap dirinya anak kepada Tuhan Matahari, Re. Apabila Fir'aun mati, rakyat Mesir purba percaya Fir'aun menjadi Tuhan bernama Osiris dan menyertai tuhan-tuhan lain menurut kepercayaan mereka dalam kehidupan selepas mati. Rakyat Mesir purba mempercayai Fir'aun mempunyai kuasa luar biasa. Fir'aun menggunakan tukang sihir dan tukang tenung untuk memperkuatkan tanggapan palsu itu. Pertarungan antara tukang-tukang sihir Fir'aun dan Nabi Musa alaihissalam seperti diceritakan dalam Al-Quran menjadi bukti. Adalah dipercayai kuasa kerohanian yang sangat berpengaruh ini dijadikan suatu senjata istimewa dalam mempengaruhi rakyat membina bangunan-bangunan raksasa. Mereka percaya pengorbanan mereka kepada Fir'aun akan dibalas dengan keistimewaan selepas mati. Orang Mesir purba bukan saja memuliakan Fir'aun. Binatang juga diawit untuk mengiringi mayat Fir'aun. Binatang yang dianggap suci oleh orang Mesir purba turut dijumpai dalam ribuan kubur. Mumia Ramses II dan beberapa mumia lain ditempatkan di sebuah bilik khas di tingkat atas Muzium Tahrir yang dijaga rapi. Ketika melangkaui pintu masuk bilik ini, kami dapat perhatikan betapa malapnya lampu-lampu yang digunakan untuk meneranginya. Keadaan ini untuk memastikan mumia yang dipamer tidak rosak akibat sinaran lampu berterusan. Mumia ini sentiasa diperiksa supaya ia tahan lama. Mumia satu-satunya bukti peninggalan dinasti Fir'aun. Mayat Fir'aun terus terpelihara untuk tatapan generasi sekarang dan akan datang. Fir'aun yang pernah mengaku dirinya Tuhan kini disimpan rapi di Muzium Tahrir, Kahirah. Kenapa Tuhan takdirkan orang Mesir purba pandai mengawit mayat? Kenapa Tuhan takdirkan orang Mesir purba pakar membuat piramid tempat menyimpan mayat Fir'aun? Kenapa Tuhan takdirkan cuaca Mesir kering menyebabkan mumia Fir'aun terpelihara?
semua ini ada hikmatnya. Maka pada hari ini kami biarkan engkau terlepas dengan badanmu untuk menjadi tanda bagi orang-orang di belakangmu. Dan sesungguhnya kebanyakan manusia lalai daripada tanda-tanda kekuasaan kami. Walaupun kerajaan Fir'aun telah berlalu ribuan tahun, namun tinggalannya tetap menjadi tontonan dan iktibar.